5.43 juta individu telah mengemaskini data masing-masing dalam pangkalan data utama padu. Menteri Ekonomi Rafizi Ramli bagaimanapun berkata, penduduk di 4,752 kawasan dikenal pasti tidak mendaftar dengan padu atau sebarang program bantuan kerajaan. Selangor mencatat jumlah tertinggi dengan 1,282 lokaliti, diikuti Kuala Lumpur 992 lokaliti belum mendaftar di bawah padu. Sehingga 31 Mac 2024, kita benarkan kemaskini sekali saja. Sebab kalau tidak letih kita, baru je kita consolidate everything, dah tak bertukar lagi. Kena buat balik, kena buat balik kan. Ini untuk 30 juta orang ni. So you have to freeze it dekat satu timeline supaya orang kemaskini dan data sedia ada tu digarapkan. Dan based on that, kita akan algoritma kita boleh dibangunkan untuk menentukan parameter-parameter kelayakan. Pendapatan boleh guna dia berapa? Pendapat perbelanjaan asas kehidupan wajar keluarga dia berapa? Pendapatan boleh guna bersih dia berapa? Beliau bercakap dalam sidang media di Putrajaya.